Okey, kita bincang soalan hari itu. So, ini sepatutnya. Sebab 7 ni alfa akan dapat 90. 3 kan? Betul? Tanjah. Alfa ni. Ini sukuan yang kedua. Okey. Cikgu, Soalan ni. Ya. Yeah. bukan 83 ke? Oh, Haah. baik. Saya tolak eh. 180 tolak 97 ya. 93 tu kita contoh. Ini sukuan yang kedua, tak apalah tu. Okey, maksudnya ubat lah tu. Sama dengan 83 darjah. Okey. Soalan B ini sukuan yang ketiga. Cuma hari tu saya minta ubat macam ni. Kan, itulah soalan B. Okey. Oh, ini nampak terlampau ni. Sebab saya start, sebab memang semua guna guna handset untuk nampak sikit lah. So sudut kita ialah 183 boleh 189 darjah. So dia berada dalam sukuan yang ketiga. Kemudian okey, so sudut alfa ialah 183. Sorry. Theta tolak 100. Astagfirullahaladzim. Kita tolak 180. Okay. So 189 tolak 180 dapat 9 darjah alfa awak. Okay. So sebenarnya saya nak ubat macam ni. Maliah ni. Yang ni cikgu saya ajar seorang je lah. Yang lain saya tak pasti. Macam ni awak macam saya ajar ke ataupun selain benda ni. Awak boleh tulis ya. Sama dengan ni awak boleh tulis. Theta ialah berapa. Alfa berapa. Macam Alia buat, dia buat sama-sama. Tulis dia cari apa. Okay, yang ini dibuat, maksudnya ni dibuat. Okay, yang ini semua dibuat. Okay, semuanya dibuat sama dengan daripada atas sama bawah ni. Dia patutnya kena label lah, kalau cari alfa-alfa lah. Kalau teta-teta tu masuk tu. Izan ni, okay. Buat topak juga ni. Eh, sebenarnya awak kena cari cara lah macam mana nak redeem yang tu. Contohkan kalau macam saya pakai Hotlink postpaid kan. Awak kena install dia punya app tu. Kemudian boleh redeem dalam tu. Cari-cari. Tu gig setiap hari tu. Tak perlu lah topak setiap hari. Kau tak kerti. Siapa yang pernah buat yang tu? Saya tanya sikit lah. Ada? Saya pernah. Tak. Cuba belajar dengan member yang pernah buat. Sekejap ni saya rasa saya kena tukar lah. Saya duduk dalam bilik lah bising lah. Saya keluar sekejap ya. Boleh? Saya keluar sekejap. Okay cikgu. Okay, sebab ni bising lah anak saya. Tak boleh nak kawal dari bawah tu. Oh, dia memang rasa anak saya kan? Tapi sebab cikgu jenis je. Ya. Yeah. Cuma saya terganggu sikit. Ke okay je? Sekejap ni saya tukar tempat lah. Lambat pula guna laptop. Jangan buat. Tessa. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Kenapa? Nak makan ni. Ha? Tak ada benda lah. Makan apa? Mi kari. Rumah kau? Tak nak lah. Nanti kau bagi aku Maggi kari.
berapa benda tu? Apa je ke? Ni rekod lah. Rekod ni. Oh, dah lupa. Haa, dia lupa. Okay, so sepatutnya awak buat macam ni lah. B tadi. Okay, delta sama dengan 189 darjah. So, di dalam sukuan yang ketiga. Ketiga. Okay, kemudian alpha dia ialah delta tolak 189. Okay, kemudian delta 189 tolak 189. Berapa ni ada? 80 nak kerja. So 189 tolak 180 apa dapat 9 darjah alpha ni. Terus pada ni. Okay, so saya nak buat macam ni sebenarnya. Okay, saya nak buat macam ni. Jadi untuk soalan lain tu pun sama juga dalam kerjanya. Okay. So undo. Okay, soalan C. Sukuan ke berapa? Soalan C. Sukuan yang ke empat kan? Empat. Okay, sukuan ke empat. Saya tulis jawapannya. Alpha ialah 8 darjah kan? 8 darjah apa pula? Salah tu. Berapa tu? 360 tolak dengan 278 akan dapat 82 darjah. Okay, B sukuan yang ke 2. Okay, yang kedua alpha awak ialah berapa tu? 17 je. 17 pula 16. 15. 15.8. Okay. E sukuan yang ke 3. 3. Alpha awak ialah 73.6. 73.6. Okay. Kemudian soalan F. Sukuan ke apa tu? Sukuan ke empat. Empat. Alpha awak ialah 50. Empat. 4.3 ya. Tiga. Okay. Kemudian soalan G. Okay, soalan G ni saya tengok macam Alia dia di convert dulu kepada apa perpuluhan 53 minit tu. Ha, sebenarnya tak perlu ke tak apa. Dalam minit pun tak apa sebenarnya. Okay, di dalam sukuan yang kedua berapa tu? Alpha awak ialah 350 satu darjah 7 minit kan? Okay. Tak perlu convert pun. Tapi kalau convert pun tak salah pun. Okay, cuma akan dapat perpuluhan panjang. Okay. So, last sekali soalan. Hey, sorry lah kalau merata-rata ni. Okay, kalau saya buat tempat lain kan. Okay, sukuan yang ya. Untuk soalan NG tu kan. Kalau kan cikgu kata nak jalan kira kan. Macam nak tunjuk jalan kira untuk yang soalan NG ke tak payah tunjuk? Sama je lah. Okay, sekejap ya. Tunjuk kan. Okay, soalan G. Sudut kita berapa tadi? Satu dua lapan darjah 53 minit. Okey, dia adalah sukuan yang kedua. Sukuan dua. Okey, kemudian alpha dia ialah 180 tolak dengan theta. Okay, so 180 tolak dengan 128. Biasa je lah, tak ada masalah pun. Satu tu dapat jawapan 50
satu gajah 7 minit. Guna dia yang saya kata guna kalkulator tu. Okay, guna kalkulator. Maksudnya tekan yang simbol darjah tu. Kemudian tekan sekali lagi untuk minit pula. So direct je terus. So macam mana? Awak macam mana, Christina? Awak bahagi dulu ya? Taklah. Taklah, saya terus. Saya guna kalkulator. Kan cikgu nak cakap tunjuk jalan kira. Saya tanya lah macam nak tunjuk. Kalau ikut jalan kira macam ni lah. Okay. So ke macam mana ke tiba-tiba alfa je awak? Tak, adalah ni. Adalah ni. Adalah, ada dah. Ha, bukan, saya bukan jalan kerja ni. Penting apa, supaya awak tahulah. Okay, bila sukuan kedua je, 180 tolak dengan teta. Ha, itu yang pentingnya. Itu masuk nilai. Okay, macam itulah matematik eh. Dia tak boleh tiba-tiba jawapan je. Ha, kalau ikutkanlah ini berapa markah ni. Ini lebih kurang 2 markah ya. Okay, kalau saya melanda SPM, ini K1, ini M1. Maksudnya sekarang ni, ini untuk jalan kerja lah. Okay, tapi tiba-tiba kalau jawapan awak ini saja, alfa sama dengan 51 darjah 7 minit ni, tak tahu tiba-tiba je dapat jawapan ni. So, tak dapat M1 tu, walaupun betul jawapan. Sebab ini jalan kerja tak ada. Okay, matematik macam tu ya. Kalau jalan kerja tak ada, memang tak dapat markah. Dia kena ada jalan kerja, walaupun semula mudah. Jalan kerja eh. Ha, ini mudahnya tolak je sebenarnya. Tapi dia ada cara dia. Ha, dia ada cara dia. Ha, mungkin kalau ini tak tulis, tapi ini dah ada dah. Ha, dah beritahu dah keta ni dah ada. Ini dah ada. Ha, so kita tahulah satu mulut tolak dengan keta ni dapat ni. Maksud saya ialah, tiba-tiba je ada jawapan ni. Tiba-tiba je ada ni dia. Ha, tak boleh lah. Okay. So yang last sekali, dan sekali soalan H tu, sukuan yang ke, apa tu, sukuan yang ke 3 kan? Ketiga, alfa awak dapat, apa ketiga? Okeylah. Akan dapat berapa tu? 15, 20, 35. 35 darjah. Betul kan? 45, 35 lah. 35 darjah. 18 minit kan? Betul? Nak ni, ada juga ni. Cikgu, saya dapat 35 darjah 42 minit. 42 minit. Okay, saya salah tolak ni. So, saya tolak je tu ni. Dari jauh sini. Oh, yelah tolak lah. Tolak dia, tolak dia. Tolak dia, tolak dia. 42 lah. Sorry. Betul. 42. Sebabnya dia 215 darjah 42 minit ni tolak dengan 180 kan. So 42 tolak dengan kosong 42 lah. Betul lah. Okay. So itu dia. Okay. Ada soalan ni? Beres? Okay. Okay. So okay. Senyap ni maksudnya okay lah. Okay. Okay. So hari ni ialah kan hari tu saya beritahu sudut sepadan ni apa maksud dia. Sudut sepadan ni maksudnya nilai sin cos tan dia sama. Okay, cuma contohnya macam katulah kita cari B ni. B eh, katulah theta kita ialah 189 darjah ya. Okay, dia di sukuan yang ketiga. Okay. Kalau kita cari sin 189 dengan sin 9 darjah, nilai dia berapa? Sin 189, saya tekan kalkulator sikit. Sin 189 berapa nilai dia? 0 point berapa? 0.99. 0.98. Okay. Kalau sin 9 darjah?
Tapi yang 189 ni ada negatif ya, betul? Sin 189 darjah ada negatif kan? Betul? Haah. Ha, negatif. Okey, tapi yang sin 9 darjah ni Betul ada betul negatif. ada negatif. Ada negatif, betul? Tapi kalau sin 9 darjah ni Tak ada. tak ada kan? Okey. Ha, so sekarang ni Tak membuktikan ada. bahawa okey, sudut sepadan ni nilai dia sama. Cuma ni tiba-tiba ada negatif ni. Kenapa eh? Okey, sekarang ni satu hari ni. Okey, awak tengok ya. Kutip awak muka surat. Muka surat apa ni? 176 ya. Ha, ini aku kena ingat. Okey, aku kena ingat ya. Ada kotak kuning tu. Okey. Soalan ni. Okey, keempat-empat sukuan ni dia ada positif dan negatif dia. Okey, kalau sukuan pertama semua nilai positif. Maksudnya kalau sin pun positif, kalau cos pun positif, kalau tan pun positif. Tapi kalau sukuan yang kedua hanya sin saja yang positif. Sukuan kedua. Sukuan ketiga hanya tan je yang positif. Kalau sukuan yang keempat hanya kos saja yang positif. Okey. Ha, ni kena ingat ni. Sebab itu tadi kita kira 189, 189 ni berada pada sukuan yang ke tiga. Oh, ada orang masuk ke? Alia eh? Oh, Alia lewat sikit ni. Hai Alia, mau masuk ke? Ya, tak apa. Okey, 189 lebih kurang kat sini ya. 189 ni darjah. Okey, 189. Okey, dia berada dalam sukuan yang ketiga. Okey. Tadi saya beritahu sukuan yang pertama tadi semua. Buat mana lain? Okey, ini semua positif. Kalau sukuan yang kedua hanya sin saja yang positif. Kalau sukuan yang ketiga hanya tan saja yang positif. Kalau sukuan yang keempat hanya cos saja yang positif. Okey. Ha, sebab itu tadi kita kira sin 189 tu dapat negatif ya. Okey, negatif. So apa tujuan dia negatif, dia ada positif negatif ni? Ini nak menunjukkan dia nilai theta dia lah. Nilai theta dia. Nilai theta. Dia bawa tahu kalau negatif ni maksudnya dia bukan dalam sukuan yang ke, maksudnya dia sudut dia memang kurang daripada lebih daripada 90 lah. Okey. So ni aku kena ingat ni. Sukuan pertama semua positif, sukuan yang kedua sin sajanya positif, sukuan yang ketiga tan sajanya positif, sukuan keempat cos saja yang positif. Okey. Boleh eh? Ha, itu kena ingat lah. Kena ingat. So satu yang dapat hari ni ialah bila sudut sepadan tu nilai sin cos tan dia sama, nilai dia sama, cuma positif negatif dia. Positif negatif tu ditentukan oleh sukuan tu. Sukuan ni. Kalau sudut tu berada dalam sukuan yang kedua, tengok kalau sin dia mesti positif. Dan yang lain tan dengan cos tu mesti negatif ya. Okey. Ha, dia okay. ada guna dia ya, ada guna dia. Sekarang kita cuma memahami dia, dia punya konsep asas dia. Okey. Kalau tengok muka surat selepas tu 179, 180 tu. 180 tu dikata bagaimanakah menentukan sinus-sinus kosinus tanjim bagi sudut dalam sukuan 1, 2, 3 dan 4 yang sepadan dengan sudut 30 darjah, 45 darjah dan 60 darjah ya. Sekejap ya. Ni.
Yeah. Tak ada masa nak gelap. Dah, kau kan? Gampang. Mi, nanti kau buatlah cream puff lagi. Jangan cakap kat sini. Aku tuntut eh. Esa, bila nak buat ni Esa? Esa? Buat apa? Buat apa? Bila nak buat gula mas ayam? Sedap ni. Gula? Gula mas ayam? Belah lah kau. Belah lah kau. Sedap Esa? Kat asrama. Kat asrama nanti. Aduh, Esa. Hello, hello, hello. Labuk lah. Alia. Ya, ya. Memang diam. Kenapa kau tanya? Kena ingat kelai aku tak ada. Alia, kau kat mana? Tak. Senyak lah ke. Kat rumah. Pasal ada aku je. Aku duduk sini je. Malas lagi. Kalau tolong jangan rakam. Kenapa Alia angkat tangan tu? Weh, cikgu tengah rakam. Tak, cikgu tengah rakam. Jangan rakam. Tolong jangan rakam. Bisa answer punya jani. Lak, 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 lak. Bisa? Ya. Nanti kalau kau buat gula masam ayam bagi tahu. Ah. Wei, kat ni kan ada positif tu. Siapa? Kat mana? Kat. Ya apa? Kat dalam teratai, bukan dalam teratai. Kau ingat tak yang Johnny? Apa Johnny? Oh, Pak Cik Johnny.
Siapa? Ah, memang dia positif pun. Dia memang positif kan, tapi kat hospital kan. Dia dapat kat hospital, bukan dapat kat sini lah. Ha. Okay, dekat Taman Teratai pun ada. Dekat Taman Teratai pun ada. Taman Teratai kat Bentang kak? Ada kat situ. Dia takut dia. Dekat sebelah rumah kawan. Kita kena lepas. Tak lagi winter, kita kena pergi lipis. Tak payah dah weh, lipis pun zon merah dah. Kau ni. Ya. Yeah. Aduh. Kita kena pergi ke dalam. Duduk rumah je, jangan merayap. Kita kena ke dalam. Extreme. Kena marah. Jangan merayap. Comel lah Amy ni marah. Amy marah ke? Aku marah. Besok nanti kita kena pergi kedai Adam ni besok. Kedai Aunty ada. Tak boleh. Kedai Aunty je. Kedai Aunty kan dekat taman. Kita taman kedai Aunty tu kan dah ada. Pesa. Cuna. Macam mana boleh balik ni? Dekat kedai Aunty kan tak pat Sira tu dah positif. Mampak lah. Rumah mak dia dekat Ulatok. Serius lah? Ya, ada budak cakap lah. Tak tahu lah betul tidak. Okay, saya gua sign lah. Okay, bye-bye. Jangan dengar kata netizen. Saya dengar tadi sebenarnya aku berak. Tu Pak Sira apa? Dia positif? Tak tahulah, tapi ada yang cakap dekat kawasan perumahan Jekoh tu dah ada yang positif. Tapi okay. Saya tak tahu apa-apa. Saya tak tahu apa-apa. Saya pun dengar cerita orang. Tak tahulah, dengar cerita orang kadang-kadang biasalah. Tempat pun. Tak apalah, so cuma jaga-jagalah ya. Saya pun takut juga duduk rauk ni. Tapi saya pergi Tong Fat nak buka, tak pergi Tong Fat kan macam mana pula nak beli barang makanan kan. Itulah makin dekat dah cikgu. Saya risau, bukan risau ke saya lah, risau ke anak-anak kan budak-budak kecil lah kot. Dia risau budak-budak kecil dengan orang tua lah. So saya ni dah masuk bilik ni. Tak ada gangguan, anak saya bising-bising lah budak-budak ni, mana nak marah-marah macam mana pun tak guna. Bising juga. Okay, kita sambung ya. Tak apalah kan saya off kamera saya, tak apa kan? Tak apa cikgu. Okey, tadi saya beritahu. Okey, sepatutnya hari ini awak kena tahu bahawa setiap sukuan tu untuk nilai sin, cos, tan tu dia berbeza-beza ya. Maksudnya sekarang ni awak kena ingat bahawa bila sukuan pertama tu semua nilai sin, cos dan tangent tu semua positif. Sukuan kedua hanya sin saja yang positif. Sukuan ketiga hanya tan saja yang positif. Sukuan yang keempat hanya cos saja yang positif. Sebenarnya benda positif negatif ni tak kisah sangat no, sebab awak guna calculator ya. Zaman saya dulu belajar benda ni, saya tak guna calculator. Saya dah beritahu banyak kali kan. Saya guna calculator biasa je. Tak ada sin cos tan ni. Nak cari sin cos tan ni kena guna buku sifir. Dia ada satu buku sifir tu. Kena guna buku sifir tu cari nilai dia berapa. Macam awak sekarang dah mudah dah. Tak ada masalah. Cuma awak kena tahu je lah. Awak kena tahu ya. Macam ni kan soalan latih kendiri 61B ni. Tu kan nilai bagi step berikut berdasarkan sudut rujukan sepadan tu. Sebenarnya boleh gunakan calculator je. Okay. Tak perlu pun nak tukar, nak cari sudut rujukan dia. Okay. Macam yang bahagian satu lagi ni. Okay. Tanpa menggunakan calculator, dia ada bagi jadual. Okay, dia ada bagi jadual. Terus masuk nilai je lah. Cuma kena ingat lah tentang setiap sukuan tu nilai apa yang positif negatifnya. Senang je nak ingat. Okay, kalau yang pertama semua. Yang kedua, sin. Yang ketiga, tan. Yang keempat, cos. Okay. Lalu saya ajar sin cos tan kan?
So ni sekarang ni sekuan ketiga tu dia mesti tangent, tan yang positif. Okay. Dia kita akan membawa kepada soalan ni ya. Soalan muka surat 181 ni. Okay, ada contoh 6 ya. Saya buat soalan lagi. Okay. Rasanya awak semua memang buka handset ni apa awak buat dia landscape lah maksudnya secara melintang lah orang nampak besar sikit kan. Kalau awak buat menegak kan tak nampak lah kan, nampak-nampak tapi tak berapa jelas. Ok, awak tengok ya contoh 6 ni. Soalan dia diberi sin theta ok 0.6157 ok dan dibagi julat sudut dia. Okey, hitung sudut theta. Okey, macam mana? Ini kena ingat ya tadi ya. Okey, sekarang kita tulis ya. Apa soalan dia tadi? Ini laptop ni, laptop lagi lambat ni. Dia bagi sin theta sama dengan 0.6157. 0.6157. Okey. Sekarang ni nilai sin theta dah ada dah 0.6157. Nak cari theta ni nak cari sudut berapa. Okey, julat dia bagi julat dia theta julat dia 0 theta 360. Maksudnya paling kecil kosong, paling besar 360. Maksudnya dia meliputi semua sukuan lah. So bila meliputi semua sukuan, nilai dia akan lebih banyak. Bukan satu nilai je, bukan satu jawapan ya. Okay. So nak cari theta macam mana ni? Nak boleh beritahu saya? Nak cari theta macam mana? Dia bagi sin theta sama dengan 0.6157. Nak cari theta saja macam mana? Nak cari theta ni? Tak tahu. Pindahkan sin. Okay, pindahkan sin ni. Sin ni pindah sana jadi sin songsang kan? Sin songsang. Sin songsang, kena tekan calculator, tekan shift. Okay, tekan shift. 0.6157. Okay, tekan theta dapat apa? Contoh kira songsang sin 0.6157 berapa? 38.0028. Maksudnya kalau kita bunuh dapat 38 lah kan, 28 darjah lah. Okay, so ini satu jawapan dia. Dia ada dua jawapan ya. Sebab apa ada dua jawapan? Saya dah beritahu dah. Okay. Sekarang ni sin theta ni nilai dia positif kan? Positif. Sukuan ke berapa nilai theta ialah positif? Nilai theta lah. Nilai sin positif. Dua kan? Dua dengan satu lah. Sebab yang satu ni semua sekali. Dua sin saja. Tiga tan saja. Empat cos saja. So 38 ni dalam sukuan berapa ya? 38 darjah. Pertama. Okey. So sekarang ni ini bawah satu jawapan. Dia ada jawapan satu juga satu jawapan iaitu di mana? Iaitu dekat sukuan yang kedua ya. Okey, sukuan kedua. So berapa ke sukuan kedua ni? Okey, sebenarnya kena cari sukuan kedua ni. Okey. Ini kita ambil sebagai alfa lah. 38 darjah ni. Okey. So kita ingat semula kalau nak cari alfa ni alfa sama dengan ini padam sekejap. Baik, padam. Boleh delete je. Oh, saya guna ni ya. Boleh padam.
Okey, so sekarang ni kita ambil kita tahu sekarang ni 38 ni yang sukan pertama. So kita ada lagi satu jawapan. Sebab apa kita ada satu lagi jawapan? Sebabnya sin positif mungkin ada dekat pertama dan mungkin ada dekat dua. Sebab dua sukuan tu nilai sin ialah positif. Kerana kita 0.6157 ni positif kan? So ada dua jawapan lah. Sebab kita punya range kita, kita punya julat kita ialah 0 hingga 360. So range kita besar merangkumi 4-4 sukuan tu. So ada banyak jawapan lah. Okay, ada banyak jawapan. So sekarang ni kita dah dapat dah 38 darjah. So ini dalam sukuan yang pertama. Di mana lagi sin positif dekat sukuan yang kedua? So, macam mana dah dapat data pada sukuan yang kedua? So, kita ingat semula, kita tukar sebabkan nilai dia sepadan. So 38 ni pun ialah alfa ya. Alfa. Okay. So kalau dalam sukuan kedua, alfa ni nak cari macam mana? 180 tolak dengan theta kan? Dapat alfa. So sekarang ni alfa kita dapat 38. Okay, 180 tolak dengan theta. So kita tukar saja, akan dapatlah theta sama dengan 180 tolak dengan 38, akan dapatlah theta sama dengan 100 berapa tu? 42 ya. Darjah. Okay. So kalau tak percaya, tekan kalkulator sin 42 akan dapat ini juga ya. 0.6157. Okay, so sekarang ni maksudnya sekarang ni sudut theta kita ada dua lah. Jawapan kita ada dua, iaitu 38 dan 142 darjah. Okay. Okay, okay, dapat. Tak faham. Kalau tak faham, saya ulang sekali lagi. Yang lain macam mana? Faham. Okay. So saya ulang sekali lagi. Zani tak faham. Zani tak faham. Cikgu. Ya. Yeah. Macam mana sin 42 tu boleh dapat 0.6157 tu? Sorry, bukan 42, 142, sorry. Sin 142, dapat tak 0.6157? Dapat. Dapat. Sorry, saya tu tulis 42 je. Okay. Okay. So saya ulang sekali ya. Okay, sekarang ni dia minta cari sudut. Dia beri sin theta sama dengan 0.6157, dia suruh cari theta, dia suruh cari sudut. Okay, dia bagi julat, yang ni julat ya. Julat, okay, julat kita merangkumi 4-4 sukuan ni sebab ni 0 sampai 360. Okay, so maksudnya sekarang ni kita boleh cari dulu nilai pertama, iaitu dekat sukuan pertama, iaitu bila kita tukar guna kalkulator akan dapat 38 darjah. So 38 darjah ni memang dalam sukuan pertama. Sukuan pertama memang sin semua sin cos tan memang positif kan. Okay. So sekarang ni di mana lagi theta apa sin theta sama dengan 0.6157 ni positif. Di mana? Sukuan yang kedua. Okay. Sebab tu saya minta awak hafal. Sukuan pertama semua positif, sukuan yang kedua sin saja yang positif, sukuan yang ketiga tan saja yang positif. Sukuan yang keempat cos positif ya. Okay. So sekarang ni kita tahu yang positif lagi ialah dekat dalam sukuan kedua. So disebabkan sukuan pertama dengan sukuan sukuan pertama ni alfa samalah ya, 38 lah. So nak cari alfa macam mana? Sama dengan 1.1 dah buat sebelum ni. So alfa dah dapat 38 tadi. Awak boleh carilah theta, dapatlah 142 darjah. So sudut kita yang satu lagi ialah 142 darjah. Okay. Boleh retry balik, tekan calculator sin 142 akan dapat 0.6157. Okay. Memang kadang-kadang dia dapat 3 je jawapan ke? Tunggu jawapan je. Kita tekan lain pula. Okay. Okay, ni contoh dia bagi lah. Okay. Contoh dia bagi. Kalau nilai negatif ni, okay, kalau tengok contoh dibagi ni kan, bila nilai negatif dibagi kosong cos theta sama dengan negatif, okey, saya boleh lah dalam ni. Dalam ni lah. Saya nak buat macam kelas 5D tadi lah, saya screenshot benda ni, saya post dalam grup kita lah. Boleh orang rujuk balik lepas ni. Lain daripada video lah. Okey, soalan B tadi,
Okay, dia bagi cos theta sama dengan negatif berapa? 0.4226. 0.4226. Okay. So, macam biasa juga tadi, theta sama dengan cos inverse ataupun sonsang cos. Awak abaikan tanda negatif. Ha, ini kena ingat ya. Abaikan tanda negatif ni. Okay. Maka dapatlah theta sama dengan berapa theta? 65 ya. Okay. 65 darjah. So sama dengan alpha 65 darjah. Okay. So kembali balik kepada tanda negatif ni. Di mana kawasan, di mana sukuan yang cos ialah negatif? Cos positif hanya dekat sukuan yang ke? Ke berapa? Yang ketiga kan? Yang keempat. Baik. Yang keempat. Maksudnya sekarang ni jawapan kita adalah nombor satu dan nombor empat lah. Sukuan yang keempat lah. So, kalau sukuan keempat nak cari alpha macam mana? Alpha sama dengan 360 tolak dengan theta kan? Theta. So, alpha kita ialah 65. 360 tolak theta. So theta sama dengan 360 tolak dengan 65. Theta sama dengan 295. 295. Okay. So sudut kita satu lagi ialah 295. So jawapan kita ada dua lah. 65 dan 295 darjah. Okay. So kalau tak percaya, tekan calculator, tekan cos 295. Awak akan dapat negatif 0.4226. Okay. Beres ya? Kena jawapan lain. Dia kena memang akan dapat dua jawapan lah. Akan dapat dua jawapan je. Saya silap. Kenapa saya silap? Apa saya silap? Jangan sesat ni. Tekan kos tak dapat. Jawapan ni lain cikgu. Macam mana ni cikgu? Saya yang silap ya. Sorry. Ya, salah ni ya. Salah ni. Salah sukuan ke? Salah sukuan. Sorry. Ketiga je kan? Ya. Salah nak ke? Daripada. Lambat tak nak balas dia. Tak boleh. Semula. Sorry. Saya tersilap. Jangan sesat tadi ya. Tadi jangan ambil kira tadi. Buat dia jangan sesat. Itulah. Semula ya. Cos theta sama dengan negatif 0.4226 ya. 226. Okay. So cari sudut dia. Theta sama dengan cos inverse 0.4226 akan dapat theta sama dengan 65. 65 tadi. So ni bukan jawapan dia. Sebab kalau tadi cari kuas 65 akan dapat positif lah. Okay, sekarang ni kena tulis cos
negatif adalah sukuan, sebabnya dekat sukuan keempat cos positif. Okay, sekarang ni nilai kita negatif. Okay, cos theta kita ialah negatif. Okay, sekarang ni kita kena cari tempat yang di mana cos tu negatif. Okay, so di sini semua itu yang pakai laptop ni dia lekat-lekat ni. Okey, sukuan yang pertama semua. Sukuan yang kedua sin saja, sukuan yang ketiga tan saja yang positif, sukuan yang keempat cos saja yang positif. Cos. Sekarang ni nilai kita cos tu ialah negatif. Maksudnya sekarang ni kita kena cari tempat yang negatif cosnya. Tengok buat benda. Bismillahirrahmanirrahim. Dua yang tiga. Dua yang tiga lah. Okay, saya ulang sekali lagi kepada yang tak faham ni. Ya, ya, komputer saya ni melembak lah, laptop saya ni. Tadi saya guna tu ya. Guna PC. PC okey sikit. Okay. So sekarang ni kita kena cari di mana kos negatif, iaitu di sukuan yang kedua dan sukuan yang ketiga, yang di mana cos negatif. Okey, so bila kita dah tahu dah, kita dah kena pasti dah cos negatif di mana, barulah cari awak punya nilai theta ya. So alpha kita ni alpha ya. Okey, alpha kita ialah 65 darjah. Okey, kalau sukuan yang kedua nak cari alpha sama dengan 180 tolak dengan 65 kan. Dapatlah. Sorry. Banyak sorry lah cikgu. Okay, 65 sama dengan 180 tolak dengan theta. Theta akan dapat 180 tolak dengan 65 akan dapat 115 kan. Okay, itu yang untuk sukuan yang kedua. Sukuan yang ketiga, kita nak cari alpha macam mana. Theta tolak dengan 180. Okay, so theta alpha kita 65, theta tak tahu. Okay, so theta sama dengan 65 tambah dengan 180. Okay, ini matematik biasa lah, nanti boleh fikir sendiri lah. Jadi berapa tu? 2, 8 campur 5, 8 campur 6 apa? 4 ya? 2, 4, 5. 2, 4, 5. Okay, sorry ya. Sorry. Saya terbabas tadi. Okay. Okay. Okay, okay, tak boleh faham tak yang lain? Yang lelaki, yang lain. Maksudnya sekarang ni kan? Yang tadi, soalan A tadi, sebab dia positif. So, sebab dia positif, kita cari tempat di mana dia positif. Sekarang ni soalan B ni, dia negatif. So, kita kena cari di mana cos negatif, iaitu di sukuan yang kedua dan sukuan yang ketiga. So, kena buatlah cari theta tu menggunakan alpha 65 ni ya. 65 ni dapat daripada bila guna calculator, cari nilai cos inverse ni dapat 65. So, dia bukan theta ya. Mudahnya saya buat alpha lah sini lah. Ada yang masuk ke? Oh, Alia baru masuk. Lewat Alia. Baru sampai. Orang jauh. Orang jauh eh. Okay, so saya harap faham lah. Kalau tak faham, tanya eh. Nak dekat Zuhur, nak dekat Azana ni. Okay, so hari ni,
hari ini, kita punya pembelajaran hari ini ialah yang pertama, awak dapat kena pasti, awak dapat beritahu bahawa sukuan 1, 2, 3, 4 ni setiap nilai sin, cos dan tan dia berbeza. Okay, tanda positif negatifnya. Awak ingat kalau kalau sukuan pertama semua sekali, sukuan yang kedua sin sahaja yang positif, sukuan yang ketiga cos saja yang tan saja yang positif, sukuan keempat cos saja yang positif. Okey. Benda yang kedua ialah mencari sudut. Bila diberi nilai cos, bila diberi nilai sin cos tan ya. Yang penting saya risau macam saya silap tu ya. Okey. Bila negatif, aku kena cari dulu nilai alfa dia. Bila dapat nilai alfa, lepas tu aku kena tentukan di mana cos ni negatif. Iaitu di sukuan yang kedua dan ketiga. Lepas tu carilah nilai theta dia mengikut macam awak cari alfa kan. Tapi sekarang ni alfa dah ada 65. Awak cari theta dia. Okay. Ha, so awak akan dapatlah sudut untuk theta ni sendiri ya. So jawapan dia tadi ialah 115 dan 245 darjah ya. Okay. Ha, sorry lah. Macam dia biasalah benda baik ni macam-macam halangannya. Saya tak minat sebenarnya kalau kelas online ni macam-macam. Okay. So saya nak minta awak buat. Ha, okay. Nak minta awak buat latihan biasalah bila kita belajar kita buat latihan lah. Latihan tu apa nak menentukan sama ada awak sebenarnya dapat tak dapat. Okay. So, latihan kendiri 6.1D, muka surat apa tu? 182 ni, okay. Buat 5 soalan je lah. Buat 5 soalan je, okay. A sampai E ya. A sampai E, tapi yang atas semua ada. Okay, macam tadi juga, okay. Dia bagi julat dia 0 hingga 360. Bila 0 hingga 360 ni maksudnya dia akan dapat dua jawapan lah. Akan dapat dua jawapan. So saya nak cari setiap nilai theta dia daripada soalan A sampai soalan E ya. Okay. Jalan kerja dia nanti saya ni saya post semuanya dia berterabur sikit. Awak buat elok-elok lah. Okay. Mungkin awak boleh tulis macam saya tulis ni. Cos theta negatif adalah di sukuan kedua dan ketiga. Kemudian awak carilah satu-satu. Okay. Okay. Boleh ya? So saya rasa ini sahaja untuk hari ini target saya hari ini iaitu mencari sudut. Kemudian hari minggu depan lah. Minggu depan sekejap lah masa kita kan. Minggu depan dua kali jumpa lepas tu cuti sekolah. Tapi tak ada masalah pun tak kalau saya buat kelas masa cuti sekolah kan? Boleh. Sekolah. Tak pergi mana pun. Kita nak keluar tak pun ada tak hal, boleh. Boleh je. Boleh je ya? Okay, kita akan bincang ni, kita habiskan. Kemudian kita akan cari penyelesaian masalah lah. Dua soalan biasa macam ni ya. Soalan biasa macam ni lah. Dia pening-pening sikit, dia pusing. Okay. So, kepada yang tak berapa faham, boleh tanya saya terus. Okay, cumanya kalau saya lambat reply tu, sorry lah. Okay, insyaAllah lah. Kalau saya lupa, kalau contohlah kan, seharian saya tak balas juga. Esoknya, kan sampai malam tak sempat balas juga kau mesti baliklah kau mesti balik cikgu bila nak tengok saya punya kerja ni bagi tahu lah ya. Sebab saya biasalah kadang terlupa terlepas. Okay, so sebagai latihan untuk awak tadi saya beritahu nombor satu ni awak cari soal awak selesaikan soalan A soalan sampai soalan E ya A B C D E. Okay, dia kata apa ni bundarkan jawapan sampai satu tempat bulan so ada poin satu jelah. Poin satu maksudnya ada satu tempat perpuluhan saja dekat belakang duduk dia. Okay. So itu saja. Sorry lah macam-macam gangguan kita hari ini. Dengan lambat lagi, dengan gangguan anak saya lagi. Ini pun saya duduk dalam bilik ni. Nak tanya apa-apa? Okay. Yang saya tulis ni saya akan screenshot, saya akan masuk dalam grup kita. Yang ini dengan yang tadi. Positif tadi. Okay, so tak ada nak tanya apa-apa ya? Beres ya? Beres. Okay, so itu saja hari ini. Jumpa lagi hari Senin ke depan.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, Go. Terima kasih, Go. Okay. Terima kasih, Go. Terima kasih, Go. Terima kasih, Go.